Ibu saya selalu memberitahu saya bahawa apabila saya menghadapi isu-isu di sekolah, saya membuka laluan kepada pelajar-pelajar lain untuk masa depan mereka. Teknologi bukan sahaja membuat perkara menjadi lebih mudah untuk orang kurang upaya, tapi ia membuat sesuatu perkara atau kerja itu berkemungkinan untuk berlaku. Semasa saya berada di semester kedua di sekolah menengah, saya mendapat kebenaran untuk membawa komputer riba ke sekolah dan saya amat teruja apabila melihat grade saya naik. Saya berasa kagum kerana berasakan diri saya diterima dan sebahagian daripada kelas tersebut. Saya merupakan seorang junior di sini di George Mason University di Fairfax, Virginia dan saya sedang mengambil kursus teknologi maklumat. Saya mahu mencipta alat untuk orang kurang upaya. Saya telah pun mencipta blog yang dipanggil Veronica Before Eyes kerana saya sedar bahawa ramai lagi pelajar di luar sana yang mempunyai penglihatan yang kurang baik dan saya harap dapat berkongsikan pengalaman saya kepada mereka. Saya menggunakan pelbagai aplikasi Microsoft Office 365 dalam kehidupan seharian saya. Saya mempunyai kanta pembesar dan teks yang besar di komputer saya. Saya telah mula menggunakan Sway sewaktu ia mula-mula keluar dahulu. Salah satu perkara terbaik tentang Sway ialah ia serasi dengan screen reader dan ia juga boleh melakukan text out dengan bagus. Setiap pembentangan yang saya cipta dengan menggunakan Sway telah mendapat 100%. Saya menggunakan Microsoft OneNote untuk mengambil nota di dalam kelas dan saya sering menggunakan fitur di mana anda boleh mengambil gambar papan putih, papan hitam dan membuat skala dengan sempurna. Apa yang bagusnya tentang Word adalah adanya accessibility checker. Jadi, anda boleh menentukan sama ada dokumen tersebut boleh diakses atau tidak. Saya telah pun memperkenalkan fungsi tersebut kepada ramai profesor saya semasa membuat bahan yang boleh diakses dan menunjukkan pada mereka, "Hey, ia hanya mengambil masa kurang daripada seminit untuk membuat dokumen yang boleh diakses. Mengapa anda tidak melakukannya juga?"